السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين بهانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد tentang perempuan muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tamanya kita panjatkan kesyukuran kita pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah rahmatnya Allah Subhanahu Wa Taala beri kita ruang dan peluang berada di dalam majlis ilmu kita pada malam ini. Moga-moga kehadiran kita akan termasuk di dalam Timbangan amal soleh kita nanti amin ya rabbal alamin kita berada dalam bab yang ke-47 sifat tawaduk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kita berhenti pada hadis yang ke 3320 Muka surat 309, kitab saya, hadis yang ke-320. Sebelah dia, 322. Okey. 322. Kata Hasan bin Ali radhiyallahu anhu. Sa'altu khali hindun ibni Abi Halah wa kana wasafan an hilyati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ana ashtahi an yasifali minha shay'an faqala aku bertanya kepada pak cikku Hindun bin Abi Halah mengenai sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku mahu mendengar beliau menceritakan beberapa sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata Hindun adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fakhman mufakhama yatala'la'u wajhuhu tala'la al-qamari lailatal badri fadhakara al-haditha bitawil Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Uh, seorang yang agung dan berwibawa wajahnya cerah umpama uh, kilauan bulan purnama lalu Hindun menyebutkan hadis sehingga akhir seperti yang disebutkan pada hadis yang 8 daripada kitab ini baik hadis berkaitan dengan bagaimana Sayyidina Hindun me uh, mensifatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita pernah jumpa dalam bab yang awal-awal dulu, tapi dia ulang balik beberapa peristiwa. Antaranya katanya adalah Nabi saw ni orang yang berwibawa. Berwibawa fakhman mu ni makna dia apa? Manusia yang dia ni uh, orang tak cakap tak melawak lebih kurang dengan dia. Kalau uh, Nabi SAW ni orang tak buat lain buat lawak main tak tahuan tu lah. Ha, tampak kepala pemimpin dia rapat dengan orang tapi orang rapat tak sampai peringkat yang boleh merendah-rendahkan Nabi SAW. Dan wajah baginda cerah berseri umpama kilauan bulan Purnama. Bulan Purnama ni ada dua sebab. Satu, kalau kita tengok secara asal dia bulan purnama ni dia taklah cantik mana sebab permukaannya secara original bila kita zoom dia berlubang bulan ni tengok kat luar cantik lah tapi kalau kita zoom dekat dia tak cantik pun tapi sebab apa orang kata muka Nabi macam bulan kerana ketika 15 hari bulan bulan tu dia penuh cahaya dia sempurna Maknanya cantiknya bulatan dengan cahaya tu tak melimpah keluar daripada bulatan yang begitu indah. Demikian bulan purnama dibahasa kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nombor dua sebab apa bulan? Kerana kerana memandang matahari tidak sama macam memandang bulan. Kalau kita tengok matahari, mata kita akan jadi calak. Kita tak boleh tengok matahari dalam tempoh yang lama kita boleh sat je sebab dia terlalu terang. Dia cantik, dia terang. Tetapi bulan purnama, bila kita tengok dia, dia macam sonok kita tengok dia, dia lighting, dia cantik. Sebab background dia gelap, dia satu lampu, tapi bulan tu dia tak cerah sangat, dia tak gelap sangat. Bila kita tengok dengan malam, dengan bintang ada di situ, dengan bulan di situ, dia punya perfect lah pemandangan tu, cantik. Ada mikian muka Nabi SAW Bila orang tengok rasa tenang Bila orang tengok muka Nabi ni rasa macam bahagia Muka Nabi bila orang tengok ni rasa macam tak calak muka dia ha. Orang tengok muka Nabi ni dia sayang, dia suka Tapi tak ada perasaan nak buat benda tak elok, tak ada Nabi Allah Yusuf AS, Zulaikha tengok dia Dia ada perasaan satu yang teringin nak buat benda tak elok Tapi Allah pelihara Nabi SAW Nabi Allah Yusuf pun Allah pelihara dia bukan Nabi Yusuf nak. Orang lain yang tengok tu cantik sangat. Tapi Nabi SAW, Allah cut off, buang perasaan-perasaan yang bila orang tengok tu nampak macam berahi, nampak macam orang oh, luar biasa ni. Allah buang perasaan tu. Sayang bila tengok Nabi tu, dia lain. Kata Hassan radhiyallahu anhu, aku merahsiakan keterangan sifat-sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Hussein dalam jangka yang lama. Apabila aku sampaikan hadis ini kepada Hussein, radiyallahu anhu, rupanya beliau sudah mengetahui sebelum aku. Beliau pernah bertanya kepada Hindun, apa yang aku tanyakan. Malah beliau juga tanya kepada ayahnya mengenai masa Nabi SAW masuk dan keluar rumah daripada fizikal beliau. Ayah beliau menceritakan. Husin bin Ali cerita, aku tanya kepada ayahku mengenai sifat Nabi SAW. Ayahku menjawab, Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah sampai dan masuk rumah, beliau membahagikan masa kepada tiga bahagian. Ini kita baca dah, saya ulang balik sikit. Satu bahagian untuk Allah, satu bahagian untuk keluarga dan satu bahagian untuk diri sendiri. Bahagian diri beliau pula dibahagi pada dua, satu kepada diri dan satu untuk umat. Bahagian untuk umat beliau gunakan bersama tertentu dengan maslahah dan Nabi SAW tidak sembunyi satu perkara apapun daripada mereka. Antara kebiasaan Nabi SAW adalah beliau uh, uh, mendahulukan mereka yang mulia dan izin beliau bagi menyampaikan permasalahan umat. Baik. Yang pertama, Nabi SAW membahagikan masa di antara diri sendiri di antara keluarga dan di antara umat dan sahabat ha, umat tu sahabat lah maknanya kita di sini sesebuk mana pun kita setinggi mana jawatan kita maka jangan kita lupa untuk membahagikan diri dan masa kepada semua orang yang ada pernah seorang sahabat Nabi SAW yang kuat ibadat dia sehingga apabila dia telah berkeluarga seolah-olah dia tak layan isteri dia yang baru kahwin tadi tu Pagi dia puasa, malam sibuk dengan ibadat. Sehingga isteri dia jumpa Nabi SAW, bagi tahu kata keadaan suami aku ni macam uh, tak dan nak duduk sembang, banyak dengan ibadat. Sehingga Nabi SAW bagi tahu untuk diri kamu ada hak kamu. Uh, untuk isteri ada hak dia. Untuk keluarga ada hak dia. Maka, kita mengaji kitab Syama'il ni maknanya kita nak buat pembahagian masa yang terbaik. Ada kalanya kita kerja sibuk dengan urusan keluar kerjaya kita sampai kadang-kadang kita lupa. Maka carilah ruang yang ada. Mungkin boleh bawa keluarga jalan-jalan ke. Kita spend masa dengan keluarga, dengan anak-anak, dengan isteri. Sebab saya tengok kebanyakan masalah-masalah rumah tangga yang berlaku adalah disebabkan kurang komunikasi di antara suami dengan isteri. Ramai di kalangan suami yang dia kurang komunikasi sebab bila duduk di rumah pun dengan telefon. Bila pergi kedai makan pun dengan telefon. Suami bawa kereta, isteri sibuk dengan telefon. Uh, sampai kedai makan masing-masing dengan telefon. Jadi kita mengabaikan orang yang ada di hadapan, kita hubung silaturahim dengan orang yang ada dekat jauh. Sehingga menyebabkan jadi jarak. Jadi isteri berkenan dekat lelaki lain, suami berkenan dekat perempuan lain sebab perempuan tu nampak macam uh, ambil berat dengan dia dan sebagainya maka perkara tersebut boleh dielakkan bila bila mana kita pandai bahagi masa di antara keluarga tu yang pertama yang kedua uh, adalah Nabi SAW uh, tak pernah sembunyi apa-apa perkara pun daripada para sahabat. Saya selalu cerita dekat tuan-tuan berkaitan dengan ayat yang turun kepada Nabi SAW berkaitan dengan seorang sahabat yang OKU penglihatan nama dia Abdullah ibnu Umi Maktum dia ni bila turun ayat berkaitan dengan dia ketika tu Nabi SAW duk fokus fokus apa? Nabi fokus untuk uh, dakwah kepada pembesar Quraisy kira geng-geng jerung ni lah sebab jerung ni kalau dapat, ikan bilis dia senang ikut. Fokus Nabi ni nampak macam eh, depan ni besar. Jadi bila depan ikut, ramai orang akan ikut. Nabi faham macam tu. Abdullah bin Umi Maktum, masa tu dia tak Islam lagi. Dia macam berminat, nak, nak suruh ajak. Sehingga Nabi macam tak fokus sangat pada dia. Allah turun ayat eh, quran tegok. Allah kata, Abasa, watawalla Abasa bermasam muka Watawallah dan kamu berpaling Maknanya kamu tak fokus pada dia Mungkin dia main lebih dia takut Ayat ni tuan-tuan Kalau Nabi tak baca kat kita pun kita tak tahu Dan Nabi pun bila Nabi baca Nabi tahu risiko di sebalik ayat ni sebab apa sebab benda ni mendedahkan kesilapan dan aib diri sendiri. Ayat turun, Jibril alaihissalam buat turun ayat. Patut Nabi diam-diam eh? tak abang kat siapa. Nabi diam, diam tak payah abang kat orang. Sebab apa? Diam-diam sudah. Nanti orang tahu pula. Boleh buat begitu. Boleh. Tapi Nabi abang dekat orang. Abang. Panggil sahabat abang. Dan Nabi tahu risiko dia. Orang akan tahu. Lepas ni orang akan baca ayat Quran. Orang akan orang akan sedap benda ni sampai bila-bila. Tetapi bila Nabi baca ayat tu, ia bukan mendedahkan aib atau kekurangan atau kewibawaan Nabi sebagai pemimpin. Bila kita baca ayat tu, kita rasa hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hebatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah berkaitan dengan apa? Walaupun benda tu kesalahan diri tapi Nabi dedahkan ke orang. Maknanya Nabi ada sifat tabligh dan amanah. Apa saja ayat Nabi sallallahu alaihi wasallam Uh, cakap dekat para sahabat. Kemudian Nabi SAW membahagikan permasalahan umat itu berdasarkan peringkat masalah mereka dalam masalah. Ada di antara mereka ada dua hajat. Hajat berkaitan agama dan hajat dan lebih. Maka Nabi SAW sibuk dengan menguruskan mereka yang berhajat. Daripada pertanyaan itu, Nabi SAW bimbing mereka melakukan hal yang memberi nas kebaikan dan diri mereka dan seluruh umat. Beliau juga memberitahu apa yang sebaiknya untuk mereka. Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan, kamu hadir di sini ndaklah menyampaikan kepada yang tidak hadir. Sampaikan juga kepadaku hajat mereka yang tidak mampu menyampaikan sendiri sebab siapa yang menyampaikan hajat orang lain yang tidak mampu kepada seordat, kepada pemerintah maka Allah akan teguhkan kakinya di hari akhirat. Baik. Isu kedua akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai pemimpin adalah Nabi tunaikan hajat semua orang sekadar kemampuan. Sama ada hajat tu hajat agama atau hajat dunia. Sahabat ni kalau saya habaq ni macam bahasa kita habaq, depa manja dengan Nabi. Semua benda lah kalau boleh nak report. Ha macam budak kecil lah. Umur 3 tahun, 4 tahun, sat-sat ayah, sat-sat ayah, abang buat ni, kakak buat ni, adik buat ni. Dia kira semua benda nak cakap ya kat mak dia dengan ayah dia. Sebab apa? Sebab dia kecil, dia manja dengan mak dia, dengan bapak dia. Sahabat macam tu, dia pun manja dengan Nabi SAW. Tuan-tuan bayangkan, bergaduh, berkelai, main jumpa Nabi. Biasa-biasa, cakap -biasa, mulut aku tu je. Ah, Nabi tengok saya, dia dia mahu saya. Ha, ah, macam tu. Dia mampu main jumpa Nabi. Bak akhirat nak tanya hadis pun tanya Nabi. Ah, anak saya tak sihat Rasulullah tu kita bercerita hadis awal-awal kan Daripada bawa anak, jumpa Nabi, sapu kepala, demam pun jumpa Nabi, kira semua benar lah dengan Nabi Dan Nabi SAW tak pernah marah atas nama pemimpin, Nabi tolong semua orang Nabi tak tengok hang parti mana, Nabi tak tengok hang geng mana, hang kala mana, hang bendera mana, tak ada tak Nama kata susah, tolong, bahkan Nabi habak satu lagi benda yang ajaib apa dia Sampai tolong tengok Ustaz, siapa-siapa yang susah tolong habaq kat aku. Mungkin dia tak boleh mai. Habaq kat aku. Sebab siapa yang habaq aku, isu-isu berkaitan orang kampung susah dan sebagainya, maka Allah akan teguhkan kakinya pada hari kiamat. Maknanya Nabi bukan saja uh, macam acah-acah tolong orang tak. Nah, macam orang mai acah-acah tolong, betul, betul buat konten. Abul TikTok apa semua viral dengan media sosial. Tak, Nabi bukannya tu. Nabi hamak pula. Hampa kenal tak jiran hampa susah? Ha, tolong habang kat aku. Ada tak adik-beradik hampa tak makan? Bagi tahu kat aku. Semua hajat, Nabi tolong. Maknanya, uh, Nabi SAW sentiasa jinakkan orang kepadanya dan tidak melarikan diri atau menjauhkan diri pada baginda. Maknanya Nabi bukan cari mileage politik Nabi. Bukan nak nama. Weh, Nabi ni rajin tolong orang. Nanti kita lantik dia lagi lah. Tak, tak, tak. Bukan sebab tu. Sebab dia jenis memang jenis suka tolong orang. Bukan Nabi lari. Ha. Kami ada YB, Ustaz. YB lari. Yalah, kadang-kadang tank kenuri kahwin, YB pun menerak juga. Oh. Kenuri kahwin, 30 orang panggil dia. Ujung-ujung tahun tak? Satu kenuri takkan YB nak bagi RM10? Ha, ha. kena maki 8 tahun. Jadi dia satu kenduri 50 tak ada 100. Eh. Kalau kena 20 kenduri satu setiap Sabtu dengan Ahad. Menyerap juga YB ya. Jadi YB mencari jalan yang pantas dan selamat. YB pergi jalan Australia. Contoh, contoh lah. Lebih jalan Australia dan selamat hujung tahun. Tapi YB kita insyaAllah bagus kan. Dia tolong. Jadi ada masa kita ni tolong. Tapi Nabi ni dia bukan acak acak tolong. Dia memang tolong sungguh-sungguh sebab Nabi tahu peranan sebagai seorang pemimpin. Ada banyak mana Nabi tolong Itu perangai, sikap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hal-hal yang diceritakan pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah yang bermanfaat sahaja. Beliau tidak menerima kecuali jika hal itu diperlukan dan bermanfaat untuk orang yang menyampaikan. Para pebesar bertemu dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membawa pelbagai permintaan dan masalah mereka tidak pulang kecuali dapat bekalan ilmu atau akhlak dan keluar bersama dalil dan kebaikan. Jadi, Nabi SAW ni antara sikap dia lagi adalah Nabi suka dengar benda-benda yang ada kena-mengena Nabi tak ambil tahu benda yang tak kena-mengena dengan Nabi. Atau yang tak membina orang yang cakap tu dia tak sampai. Saya tengok sikap ni dia perlu sangat untuk kita di akhir-akhir ni kerana banyak benda yang tak kena mengena dengan kita, kita suka masuk campur. Contohnya apa? Di media sosial ni, benda tak kena mengena kita pun. Contoh apa? Contoh. Contohnya kawan tu nikah satu lagi. Benda tu kena mengena kita? Tak kena. Ada suami kita hak masuk campur tu? Tak ada. Dia nak kahwin dua dia dah buat loan dekat kita. Tak ada. Ada tak kita bayi kat dia 14 ribu nak buat bisnes, tak dia pergi menikah dua. Tak. Hang kenal dia. Kenal pun Dia kenal hang tak? Tak kenal pun. Yang hang marah kat dia buat apa? Dia menikah satu lagi, dia bawa isteri dia pergi Mekah. Dia tangkap gamak kat airport. Dia pun maki dia 8.7 kilo. Laki tak guna, korang ajak. Hang buat jahat, pergi umrah. Kita pun pelik juga. Isteri dia, pertama, isteri dia kedua. Tak ada isu apa pun, mereka okey je. Yang gelupa sebab apa? Tak ada kena menahan pun. Dan yang lebih power lagi adalah suami dia kat rumah kena maki juga. Ha, dia ni abang ni yang buat perangai macam ni lah. Abang dia tersedak makan zik si lemak. Dia kata, buat apa? Ni perangai ni, nikah satu hari ni. Ha, dia situ, benda tak kena mengena, dia plug in kena test mod kepala lelaki dia. Ha, jadi, benda tu tak kena mengena lah. Kalau boleh, tak payah komen lah. Sebab apa? Buang masa kita, dia ada malas yang bagus. Macam makcik kemboja abang kan. Dia abang kata orang Melayu malas. Tak betul dia cakap tu. Sebab apa? Sebab malas ni kita tak boleh pukul rata semua bangsa tak boleh. Ada. Baik dan jahat ni tuan-tuan. Semua bangsa ada. Dikan kan saya tanya tuan-tuan. Orang Melayu ada tak baik? ada macam tuan, tuan ni muka bertakwa beriman dan soleh dan bertakwa ni muka tuan, -tuan baik eh? ada orang kita Melayu tapi dia tak baik ada tipu dia orang tak bayar ranja orang skamer telefon tekan satu untuk bercakap dengan telefonis anda ada pasal yang tidak dituntut oleh Shopee dan GNT saya dapat mana saya tekan eh. tak lagi tekan-tekan satu dia kata hello tak boleh saya jawab hello rumah mayat Kuala Lumpur mau tanam siapa Terus dia dimaki saya 8 kilo, dia diletak terus gitu. Ah tiga empat kali dia dikena apa tu? Dia tahu ah. Ada sekali dia tu saya tekannya terus dia dimaki saya. Oh, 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 oh. Dia tahu ah. Ha, ah layan ah. tu semua muka macam bagi salam tu. Saya pernah interaksi ni ah. Cerita jadi dia -jad, duk banyak orang, orang gitu ah. Lepas tu dia saya apa tak gitu ah. Orang kita lah, tu jahat. Jahat ya, ke cari duit palsu gitu. India ada jahat. Ada gangster minum arak semua ada. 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 Ada, ada. India baik. Ada. Kawan-kawan macam baik kita bagus. Tempat kerja jiran kita bagus-bagus. Tolong kita malam-malam kadang. Anak kita sakit demam. Anak cik tinggal Sebab ada jiran. Oh bagus ada. Cina ada baik. Ada. Cina bagus-bagus. Tolong kita. Anti duduk sebelah rumah kita. Jiran baguslah lah. Macam-macam. Ada. Ada Cina gangster. Ada. Alung. Balincat. tang kepala orang. Jadi jahat dan baik ni dia bukan melibatkan bangsa. Macam malas eh? Orang kita kalau malas ni eh? tak betul cakap aku tu. Saya tengok tuan-tuan kan, -tuan, eh? niaga tepi-tepi jalan, panas tu oh. Tiga petang, dua petang, empat setengah petang, niaga bawa kemah, niaga cucuk lah apa semua. Ui, kalau tak rajin tak boleh Tambah niaga di traffic light tu kan, tu polis tak lagi tu. Tapi rajin, tengah-tengah panas, tutup muka jalan kiri kanan, orang traffic light jual pelam, sepuluh ringgit ke tu. Tu kalau malas ontak buat kerja tu. Tu semua tak bagus cakap macam tu. Tapi ada malas bagus. Ada malas yang bagus. Tahu apa? Malas ambil tahu pasal orang. Ha malas tu bagus eh. Ya? Malas aku, wejo kita pergi mana? Malas aku tak payah, biar lah entak apa, tak kena-kena aku pun. Ha malas tu bagus ya. Malas tak bagus tak? Ada malas sembahyang, malas ibadat, malas zikrullah, malas selawat. Tu malas tak bagus. Jadi Nabi SAW dia ajak dekat kita akhlak apa dia? Benda kena mengenang dengan Nabi, Nabi layan. Atau kena mengenang dengan orang yang main mengadu tu layan. Benda tak kena mengenang, kita abaikan. Begitu juga pemimpin-pemimpin yang main, Nabi ambil berat tentang setiap uh, kita kata aduan mereka tu, Nabi SAW layan bagi elok. Kemudian kata Al Husain lagi, lalu aku bertanya tentang sifat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika keluar dari rumah. Adakah apa adakah yang dilak apakah yang dilakukan oleh baginda? Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menahan dan menjaga lisan kecuali pada hal yang bermanfaat untuknya. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mampu membuatkan hati mereka dekat dan senang. Dan beliau tidak menjadikan mereka berpaling. Rasa memuliakan orang yang mulia dalam setiap kaum dan menempatkannya pemimpin untuk kaum itu. Bila Nabi SAW keluar rumah, kebiasaannya apa Nabi buat? Nabi akan jaga mulut, jaga lidah, tak pergi cerita benda yang tak kena mengena dengan Nabi. Walaupun duduk di kedai kopi, ada banyak topik boleh sembang, topik yang tak kena mengena Nabi tak sembang. Dan perangai Nabi SAW pula, Nabi takkan ambil alih jawatan. Ha, uh, macam ni. Sebelum Nabi Mai, ada ramai pemimpin-pemimpin. Sebab kaum muhajirin, eh kaum ansar, bila kita pecah skru mereka asing-asing ni, mereka dalam dalam kotak muhajirin tu kalau kita buka, ada dua orang dalam tu. Dua golongan. Siapa dia? Golongan Aus dan Khazraj. Aus dan Khazraj ni dia dua golongan. Dua golongan ni boh dalam kota. Kota tu nama dia Ansar. Dalam Aus dan Khazraj ada beberapa bangsa yang banyak siki gabung-gabung semua daripada ada ketua-ketua depa. Jadi bila Nabi sallallahu alaihi wasallam mai, ramai orang akan berpaling ke arah Nabi. Jadi pemimpin-pemimpin depa -pemimpin yang dulu, Nabi tak mau supaya orang tak anggap dia ni macam mulia dah. Nabi kata iza ja'a karimul qaum fa akrimu. Apabila datang orang yang mulia di kalangan kamu, pembesar-pembesar, maka hormat dia. Bangun qumu li sayyidikum. Nabi pernah arahkan bangun untuk pemimpin kamu apabila dia hadir. Kerana satu peristiwa berlaku pada Nabi SAW kepada Saidina Jarir bin Abdullah. Saidina Jarir ni dia seorang pemimpin kaum ketika tu. Masa dia main majlis Nabi, tapi majlis tu orang dah penuh. Di belakang tu dia duduk macam dia cari-cari tempat. Dia macam pembesar lah. Ada jawatan lah orang kenal lah. Tapi bila dia main majlis lambat, orang ramai duduk dengan Nabi. Dia duduk di belakang. Nabi ambil ridak Nabi ni, Nabi bagi dekat dia. Supaya dia lapik di bawah. Dia duduk di atas tu. Maka Sayyidina Jarir radhiyallahu anhu kata, Maka Nabi kata ada. Iza ja'a karimul fa'akrimu. Apabila datang orang-orang yang mulia di kalangan kamu, maka kamu muliakan dia. Jadi Nabi bagi serban. Dia tak guna serban tu. Dia kata, moga Allah beri penghormatan pada kamu seperti mana kau beri penghormatan kepada aku. Dia bagi balik ridak tu kat Nabi. Sallallahu alaihi wasallam dia duduk di belakang tu. Maknanya, Nabi dia tak suka bila aku mai, hampa lupa jasa pemimpin nampak dulu. Dia ni pembesar hampa, dia banyak tolong hampa, susah, miskin, demam Dia kan pemimpin hampa, dia kan tolong hampa Hampa jangan lupa jasa dia Sebab aku main ni bukan, aku nak kepimpinan Aku tak jadi pemimpin, tak apa Aku nak bawa hampa ke arah Allah je ha, Macam tu, sikap Nabi SAW Bukan Nabi rendahkan pemimpin-pemimpin yang lain Nabi SAW akan tetap beri kemuliaan Walaupun orang tu dia dah Uh, Nabi dah main, dia tetap ketua tu Nabi muliakan juga beliau juga menjaga diri daripada keburukan manusia tanpa sembunyikan wajah beliau yang ceria dan akhlak uh, akhlak beliau yang mulia walaupun Nabi jumpa dengan orang-orang munafiqin tapi tuan-tuan tahu tak, Nabi tak ada sejarah bunuh satu munafiqin pun tak ada Abdullah bin Ubay bin Salul tu dia memang kepala tu, paling tak guna sekalipun ketua munafiqin tapi nabi bunuh dia nabi tak bunuh dia nabi ceria dia sebab apa nabi tak bunuh dia sebab orang tak tahu kata dia ni jahat orang tahu dia baik orang tahu dia Islam kalau nabi bunuh dia nanti tersebar di kalangan masyarakat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunuh kawan-kawan dia sendiri Muhammad pemimpin yang dia barau kat umat dia dia pergi bunuh umat dia padahal hakikatnya dia ni bukan Islam dah dia keluar lah sebab dia munafik dia dia duri dalam daging untuk Islam, tapi Nabi tak penuh. Maknanya walaupun oh, Nabi itu berhadapan dengan orang yang jahat dan sebagainya, Nabi tetap akan ceria tunjukkan akhlak yang baik. Demikian akhlak bagi Nabi saw. Nabi saw memerhatikan keadaan para sahabat beliau dan bertanya apa yang sedang berlaku pada umat. Bagi dia memuji perbuatan yang baik dan mencela perbuatan yang buruk, semua perkara menurut beliau adalah sederhana tidak kurang dan tidak lebih. Nabi SAW tidak pernah lalai, bimbang sekiranya mereka akan lalai dan berpaling. Beliau mempunyai ukuran dan persiapan bagi semua perkara. Beliau tidak mengurangkan hak yang benar dan melampau batasnya. Orang yang hampir dengan Nabi SAW adalah orang yang terbaik. Orang yang paling mulia adalah orang yang paling banyak memberi nasihat pada umat. Orang yang paling agung kedudukan Nabi adalah orang yang mempunyai kebaikan dan menolong beliau. Baik. Ini uh, kita katakan apa? Cara Nabi SAW memandang orang yang ada dikeliling Nabi. Nabi bukan beri kemuliaan dan angkat darjah orang yang bodek Nabi. Bukan orang yang bagi projek dekat Nabi. Atau orang yang ada kepentingan peribadi. Tak? Orang yang Nabi mula ni siapa dia? Yang pertama, orang yang uh, paling mula di sisi Nabi adalah paling banyak bagi nasihat lah. Dia sahabat Nabi. Tapi dia suka bagi nasihat dekat orang. Dia macam menolong kerja yang Nabi buat tu. Nabi buat dakwah. Dia tolong juga bagi tahu dekat orang. Orang ni, Nabi lantik dia jadi orang yang mulia dan orang yang dekat. Sebab Hang buat kerja yang baik, Hang jadi orang yang mulia dan besar. Sebab Hang buat kerja yang baik. Tak kira Hang miskin ke, Hang kaya ke. Tapi perangai baik, buat benda yang baik, kesemua tu menyebabkan jadi ukuran bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling mulia. Orang yang paling agung kedudukan di sisi Nabi adalah orang yang punya kebaikan menolong dan membantu beliau. Semua tolong orang, tolong Nabi, khidmat ke Nabi. Nabi tak pernah uh, macam orang yang tolong Nabi ni, Nabi tak biak saja. Nabi kebalah jasa dia. Ada seorang sahabat, uh, Sayyidina Rabi'ah radhiyallahu anhu, dia ni selalu tolong Nabi. Macam ahli khidmat dekat Nabi lah. Nabi tanya kat dia. Hang ada ada apa-apa yang hang teringin sangat aku nak doa. Bagi tahu kat aku. Aku doa. Sebab hang tolong aku selalu. Dia kata, wahai Rasulullah SAW. Saya tak mau apa pun. Saya nak kalau boleh, saya duduk dalam syurga sama dengan kamu. Saya nak tolong kamu dalam syurga macam tu je. Kemudian Nabi tanya kat dia. Maksudnya, benda yang Nabi expect dia cakap tu kotlah benda dunia Han mau apa-apa aku boleh doa ke Allah dia nak benda syurga Nabi tanya Allah ghairu zalik benda lain ada tak apa-apa lainlah dunia-dunia yang barang ni mau tak akhirat tak apa aku akan bagi benda-benda lain mau tak sebab antolong aku banyak dia kata tak taklah wahai Rasulullah saya nak yang tu je maka apa kata Nabi kat dia bantu aku untuk aku mencapai dan merealisasi impian kamu dengan memperbanyakkan sujud pada Allah Subhanahu taala. Jadi uh, maknanya orang buat baik Nabi balas balik kebaikan yang orang buat. Walaupun dia tu orang yang selalu khidmat dengan Nabi, dia nak dapat keberkatan, Nabi tak biar orang tu uh, akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tolong orang balik. Kata Husain Al bin Ali meneruskan cerita beliau, aku bertanya pula ke, mengenai duduk. Ayahku menjawab, Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak bangun dan tidak duduk kecuali dengan berzikir. Apabila menghampiri satu kaum yang sedang duduk, beliau akan duduk di tempat kosong dalam majlis. Beliau memerintahkan supaya umatnya melakukan perkara yang sama apabila menghadiri majlis ilmu. Maknanya apa? Nabi SAW bila sampai di satu majlis, Nabi akan duduk di tempat kosong di mana berakhirnya majlis yakni tempat paling hujung diduduki hadirin yang hadir. Dan baginda menyuruh para sahabat agar melakukan demikian. Walaupun aku pemimpin yang besar, tapi aku tak melawan arus. Eh, tepi-tepi-tepi. Aku orang hebat, mai. Hamba kena belah. Bagi aku duduk tengah. Bagi aku duduk depan. Tak, Nabi tak perangai macam tu. Mananya mai. Mana aku sampai duduk, tang tu lah aku duduk. Perang, tu nama dia, tawaduk Nabi SAW Nabi tak minta satu tempat yang istimewa dekat dekat Rasulullah SAW saya ni tuan-tuan kadang kita jadi serba salah saya pergi satu program saya pergi satu program baru ni dia macam forum lah forum di masjid tu forum dan pagi waktu duha sampai masa tu dekat-dekat nak start dah program bila saya sampai dekat kawasan tu uh, depa buat program kat luar kat luar jadi dengar lah MC duk cakap depa kata kita masih menunggu kehadiran Ustaz Syafi dalam perjalanan apa semua dengarlah lepas tu depa uh, saya sampai ada abang rela rela tu ada kat luar. Abang rela tu ada kat luar. Dia duduk jaga. Saya bola sini nak masuk. Uh, lepas tu saya, kat, saya buka tingkap lah. Kau dia tak nampak. Dia kata, uh, saya uh, panel untuk forum. Boleh pakai sini. Dia tengok muka saya. Dia kata, penuh, penuh, penuh. Sini mah tak boleh parking. Tak nampak lah penuh ni. Pergi depan, pergi depan, pergi di depan. Dia kata, eh, pai, marah aku pula. <laughs> dia marah saya sungguh-sungguh. Dia kata, sini, sini, memang tak ada tempat dah. Depan, depan, depan. Apa, -apa pun depan. Saya tak ada nak start dah. Depan, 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 depan. Dia buat tak layan terus. Saya pun sampai dekat situ, jauh juga parking kat sebelah tu. Duduklah kereta. Dia pun telefon, penganjur tu whatsapp lah. Dia kata, ustaz, ustaz kat mana? Tak sampai lagi ke? Saya kata, saya sampai dah. Ah, cepat, ustaz boleh masuk je mai. Ah, uh, tapi saya saya cari parking. Saya jauh sikit, saya pun gatal saja buat haru sikit. Ah, uh, ni apa abang rela tu tak bagi saya parking depan lepas tu dia pun kata lah awak dia tak bagi saya dah habak dah kata tak apa ustaz uh, parking di situ tak apa, ustaz tahu tak apa ustaz pusing main balik dia kata tak apalah Sekiranya saya kena marah pula sekali lagi saya parking sini je lah uh, lepas tu dia macam tak apa tak apa kami tunggu ustaz main je tak apa saya do ingat di hati tau dia main perasaan dia tu aku nak belah do ingat di hati ha? aku belah sekali tak ha? bau abang abang apa? Abang rela tu Dia kena maki 8 kilo. Padang muka hang buat aku tu macam tu kan. Lu fikir ke? Kerana hang ingat ke? Duk ingat kata Allah uji ko. Selalu orang duk sedia parking kat hang, pergi sungai layang orang sedia parking. Orang semua jadi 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 hang baru kena ujian dengan abang rela. Dia duk main hati tau. Mau kena dengan abang rela yang nak belah aku tu ya. Apalah kata Nabi dakwah Taif semua dia duk main macam tu pula. Macam tak apa lah, Allah uji kot. Saya pun kira macam move on lah. Baik pihak benda aku tu abang tu panas kot, dia kerja aku tu. Forum pagi, saya pun jalan. Mungkin penganjur dah telefon abang rela ni, dah marah abang rela kot. Dia kata apa, tak pergi ustaz masuk semua, ustaz lambat, orang direct program kami semua. Saya pun lalu, abang tu duduk ada. Saya pun dah, tak apa, baik pihak, bersalam kat dia lah. Saya lalu dengan dia, dia pun buat macam tak layan gitu. Sejalan. Itu dia ikut belakang tau. Dia ikut belakang, dia kata kat saya, ah, kami semua tak belajar, hampa semua pandai belajar. Ya. Lepas tu hampa duduk depan, dia buat begitu. Saya kata, apa hal dia ni? Aku dah move on dengan ya, hal, dah barau kat aku sebab apa Dia demai tau, kadang, -kadang perasaan tu demai so, macam, aku nak blog ke tu. Kan. Ha. Uh, ada sekali, <laughs> ada sekali juga saya pergi program tu. Program tu forum malam dengan satu figure TV je lah. Uh, dia dah sampai dah yang uh, personality ustaz selebriti tu sampai dah dengan moderator sampai dah saya duduk masa tu program di pulau jadi saya dekat ya, pulau lah tak lambat sikit ya dia yeah, sampai sampai lah okay, timing dia moderator tu mesej saya ustaz masuk dalam masjid sebab ada satu tempat kosong daripada ready dah uh, ustaz selebriti moderator dengan satu gila lah saya pula hari tu tak pinggang kereta ni saya pinggang kereta satu lagi tu kereta wira tu wira lama tu wira wira lah sepinggang dia Sampai kat situ saya masuk dalam masjid. Penuhlah orang motor-motor semua sepaki masuk ke tu. AJK yang jaga kat luar tu, saya buka tingkap lah. Saya kata, parking sini boleh? Lepas tu dia, dia kata saya, ah, luar, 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 luar. Sini mah tak boleh parking. Ini untuk ustaz ya, dia kata. Saya pun kata, jadi saya saya ustaz nak parking. Ah ustaz ustaz apa nak wiral semua luar-luar ni aku Ha. Tak apa, saya sepi lah luar. Tapi itu jauh lah, itu jauh. Kena lintas jalan, tapi jauh sebab malam tu orang berniaga, ke kanan, semua program sak kan. Tapi dia situ. Saya ingat kot, dia hati kot. Aku nak belah. Terima kasih tau perasaan syaitan ni. Dia sentuh lah, ustaz dia berjian, dia macam tu pula. Semua orang kena hormat, kena cium tangan, eh, ni tangan Dia ni orang cium tangan aku kot. Dia ni boleh maki gitu. Hantar kata tak kena bercerama. Bina ni lama dah kot. Orang buat forum mesti hantar. Dia duduk rumah lah di hati tu. Nak belah tak belah, nak belah tak belah. Tapi dia ingat di hati, dia tu TV pun duduk dalam lalu buat teruk. Orang buat banner, orang buat program semua. Tak kira orang kata apa, takkan aku belah aku tu. Boleh ya, nak belah, tapi duduk fikir aku. Sian nak belah, tapi Allah uji kot. Nah, kata tu. Kadang-kadang fikir aku macam tu. Tu ujian lah ustaz-ustaz ni, dia macam tu pula. Kadang-kadang kita pergi masjid, orang buat program besar kan, bubur muka ustaz. berbesar besar di situ muka penceramah sikit-sikit. Di tu perasaan syaitan di mai ah. muka aku besar ni eh. mesti orang ramai ah. Ha, ah semua tu dia perasaan-perasaan syaitan lah. Ha, ustaz dia uji aja lain pula. Tapi dia bicak kadang-kadang. Tapi aku tak mau pilah sebab depa tak ada adab pun. Dia bicar ke. Tu bicak tau. Antara adab ke Allah uji ke? Adab ke Allah uji? Dia dia ya, bukan selalu jadi. Kalau semua orang tak tiap hari maki aku lain lah. Sekali-sekala abang tu stres ko, abang rela tu. Ambil pilah. Ya. Tapi AJK tu saya tak boleh accept lah. Uh, lepas tu dia main. Saya parkir lo, saya masuk lah. Pergi duduk tempat forum semua. Lepas forum tu dia main. Oh minta maaf ustaz, minta maaf. Saya ingat bukan ustaz dia kata. Saya kata janggut aku sama je macam banner. <laughs> bukan banner ambil zaman latih kata lima tu tak ada lah janggut. Uh, banner ambil power je lah. Uh, macam tu lah kadang-kadang kan. Uh, jadi Nabi SAW balik kita pada tajuk kita balik. Nabi ni dia tak ha tak expect satu benda besar. Maksudnya ada di belakang Nabi duduk. Dan Nabi ajak dekat sahabat. Ampa jangan buat champion. Makna bahasa mudah kita, kita kata apa. Di mana kita pergi, kita duduklah di situ. Ha, ada orang bagi ke depan, ada depan. Tak ada, duduklah di mana pun. Ha, ni hadis ni lah. Saya tak, tak marah abang Jepang tu balik gitu. Ya. Kemudian Nabi SAW memberikan hak pada setiap orang yang duduk mendengarkan beliau. Yang menjadikan siapa yang duduk dalam majlis merasakan tidak ada seorang pun yang lebih mulia di sisi beliau daripada diri mereka sendiri. Siapa yang mengajak Nabi SAW duduk. Okey. Bila Nabi cakap dalam kita kata percakapan awam dalam speech ni dia ada beberapa kaedah dia. Contohnya saya beritahu tentang Nabi bila dia cakap ni maknanya semua orang dalam majlis itu akan rasa Nabi macam tengok aku. Ha, di sini Nabi tengok, sini. Semua orang bila tengok muka Nabi macam Nabi khutbah tu, rasa macam Nabi tengok dia. Dia ni pun rasa macam, wah Nabi tengok aku lah. Wah Nabi tengok aku lah. Jadi semua orang rasa menghargai. Saya pergi dua tiga lah khutbah. Ha, apa, bengkel untuk khutbah Jumaat tu, beberapa fesi dipajang. Bila orang nak cakap, dia bahagi zon. Ha, zon. Maksudnya, jemaah kita dalam masjid kita ni hamba bahagikan pada empat bahagian. Mula hang cakap tengok kawasan ni. Dah suruh Nanti dah habis dah muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu taala. Lepas tu zon tengah pula, tengok geng-geng tengah. Tengok saat dalam 10 saat, 11 saat gitu. Lepas tu tengok pula golongan sini pula. Tengok, peta, tengok sini pula. lepas tu tengok sini pula. Tapi tengok depan pula. Satgi tengok geng tengah pula. Jangan jeling seorang dia takut lagi. Ceramah cakap kat itu ya. Itu mesti rasa risau betul ya. Nah, Nabi dia macam tu. Maknanya semua orang rasa macam Wah, wow, Nabi hargai aku lah. Bila Nabi cakap, Nabi tak berpaling. Nabi tak tak usah orang lah. Ha. Tapi patut juga kadang-kadang kan. -kadang, masa kita ceramah, ada orang menyimbang. Ha, tu masuk orang tu. Bisa, kita, kita, masa kita boleh cakap kat dia. tu. Ada sekali saya pergi ceramah, dia menyimbang. Saya sampai berhenti. Ya? Saya tanya kat dia, abang dah habis dah menyimbang. Boleh saya ceramah pula? Dia e, tak boleh, boleh. Start. Okay, on. Dia pula kena bagi izin. Kena minta izin dia. Uh, dia boleh sembang kalau ada benda penting hampir lah luar ni cakap telefon macam ah dia duduk sini kuliah dia kata ah boleh boleh ah tak apa ah sat sat dia, dia dengar ceramah ha, ni ah tak apa lagi apa-apa bawang ke apa dia cakap dengan bini yang beli bawang ha wasap lah jebon semua benda orang satu pun sejik dengar nak beli bawang ada benda penting boleh hang keluar bersembang dulu lepas tu masuklah balik benda mudah aku ya kan. Ha, saya dua benda saya macam jadi macam diganggu otak tau. Satu lunjuk kaki kat ustaz. Bukanlah hebat sangat, taklah hebat sangat, tapi hanya lah kaki macam macam dia jadi macam menuju ke arah wajah lah juga. Dia kalau tarik mengkaru ke apa krem tak apa. Kita tahu kawan tu duduk tiba-tiba dia krem, dia lain lah. Duk bawah ni dia tak selesa macam duduk atas tuan, tuan Kadang kaki lengur. Biasa. Tapi hang lunjuklah ke situ ke ke belakang ke. Mangkit jalan-jalan, pergi -jalan, kena kowe ke apa kan, ke, pergi kena bihun kat luar tu, main balik ke. Tak apa eh. Jangan lunjuk. Dia lunjuk tu, dia bukan lunjuk sakit. Dia lunjuk santai. Betul-betul ha, dia macam tengok TV kat rumah ke tu, dia bawa tu kaki relax tu. Tu kalau tolak meja, memang betul-betul kena palau nah, nombor dua, saya jadi serabut palau tak apa. Serabut jembang. Nah, ha, Dulu-dulu masa orang-orang mengajak tu, dia tak berapa trigger sangat benda ni. Tapi dia menyimbang, ni jadi macam trigger. Dan, dan, saya pernah berhenti satu kuliah satu tempat sebab AJ, EJ, bukan AJK. Ada pakcik tu suka sembang. Saya rasa kat 6 bulan tu, abang kat dia. Haji, saya nak kuliah ni kalau uh, sekejap kita sembang boleh. Ah boleh, boleh, boleh. 3 minit eh, dia duduk diam. Sekejap kita sembang boleh. Sakit simbang, sakit simbang, sakit simbang. My Covid, terus dia tak pergi lah. Ya. Wabilah kita pergi terus. Dia tahu ustaz tak mai lah. Ya. Um, panggil pakcik tu dia duduk menyimbang, dia kemas semua-semua bagi dia. Uh, satu lagi saya pernah balik juga. Bila tak ada parking. Nah, tak ada parking tu Jumaat, bukan mengada. Jumaat tu, dia surau tu, dia dia keluar flat. Maksudnya, Han tak boleh tunggu kat situ. Sebab orang daripada flat tu, dia keluar dah hang keluar yang kena pusing ni kena jejah jadi jejah saya tunggu di situ masa tu azan satu setengah, masa tu dah satu dua puluh lima saya telefon lah, whatsapp lah, apa agak AJK semua, kereta semua duk tunggu, pek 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 kata tu, alamak pintu terpelah dia tak buka saya pun gerak, gerak lah, pergi pusing minyak tak ada, bu minyak apa semua dah azan dah telefon-tepok ustaz, ustaz kat mana kami tunggu ustaz ni kata lama, saya dah pusing kan, jauh depan ni saya nak berbinyak pula. Saya nak pusing balik. Mau satu lima puluh. Apa tunggu tak? Kalau mak orang nak pergi kerja orang ni. Saya kata saya singgah semayang kat mana-mana. Dia berkata. Takkan ustaz tak main kutubah. Sebab parking kot. Ha, <laughs> jadi gitu. Jadi kita jadi sempat salah pula. Aku jahat. Jadi jahat sangat pula. Ha, uh, semua benda jadi macam dalam perhatian. Saya minum ayak pun kena maki. Ceramah kan minum ayak kan. Tapi kat bakul motor dia babuh. Sanggup ustaz minum ayak depan kami. Uh, kami dah go tengok ustaz minum air. Kamu pilih minum air, ok aku buah hantai di kaki hang pun. Macam-macam gila kat dunia ni. <laughs> uh, dia tiba -tiba pun saya, Assalamualaikum ustaz. Ha, nah, ini ustaz Syafiq kau, ha betul. Saya ada soalan nak tanya kat ustaz ni. Okey boleh. Tapi ustaz tadi pun saya boleh. Saya kredit tak banyak. Kalau saya apa macam loading pula. Pasal aku nak tipu lah. hang pula, aku kedai hang bodoh. Dia kata ustaz tadi pun saya sekarang ha? saya nak ni. <cuk> Marinda tak tahnik. Ustaz, saya on the way keluar pada hospital ni. Saya nak main jumpa Ustaz yang tahnik. Habak why? Ustaz, isteri saya dijangka bersalin siang ni. Nanti dia hospital. Ha, dijangka keluar hari tarikh sekian-sekian. Mungkin sekian-sekian waktu antara sekian ni, sekian ni saya akan main jumpa. Adalah perhatian juga. Dia kata dia pun on the way nak main kot. Ha, nombor, nombor kat tangan dia, nombor 10. Giliran dia, nombor 20. Ada 10 orang lagi. Kat mana? jabatan pendaftaran. Dia telefon saya, dia kata, Ustaz, ada 10 nombor lagi nak main nama saya. Ustaz ada nama anak dia. Saya kata, anak yang beranak je ni, isteri yang beranak 2 saat je. Ya. Sembilan 9 bulan kot mengandung. Hari beranak dalam berapa lama dia beranak, dia nak pi buat nama anak, dia ambil dah nombor, dia duduk beratak, 10 orang lagi dia dah. Dia kalut tanya nama anak. Saya tahan nama bawa-bawa bo -bo boy lah. Ha senang. Kalau perempuan boleh ya. Senang gitu ya. Ha, uh, dia tak ada. Dia kira nama ustaz semua benda yang nak tanya. Mampus gitu ya. Nabi sallallahu alaihi wasallam siapa yang mengajak Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk berbincang mengenai satu hajat, beliau akan bersabar sehingga orang itu menyudahkan percakapannya terlebih dahulu. Siapapun yang memohon hajat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak akan ditolak selagi beliau mampu. Yang ni tuan-tuan, walaupun dengan orang jahat. Uqbah, bukan. Al-Walid bin Murirah nama dia. Dia orang jahat. Dia ada beberapa orang jahat. Abu Jahal, orang ni yang paling pokok sekali. Abu Jahal, Abu Lahab, Uqbah bin Abi Mu'ayqa. Dan satu lagi, Al-Walid bin Murirah. Semua ni antu ayak lagi. Okay? Al-Walid ni, mereka bincang tiga empat orang satu hari. Mereka kata, ada tak siapa-siapa boleh pi maki Nabi 3 kilo mai balik. Kerja dia senang lah. Pi marah Nabi sungguh-sungguh. Kita tak nampak jalan. Sebab kita cakap dengan Abu Talib. Pun, Abu Talib nak cover dia. Jadi macam payah lah. Kita pi sendiri lah cakap dengan dia. Siapa boleh? al walid bangkit. al walid kata. Boleh. Benda kecil yang aku boleh buat. Dia pi. Dia kata kat Nabi macam-macam lah. Offer lah. Macam tu lah. Macam dia offer lu. Hang nak duit ke ha apa ke sakit ke ha ada apa nak jadi raja ke apa ke nak cakap semua benda kan yang boleh buat wah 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 cakap Nabi dia Nabi dengar kemudian Nabi kata kat dia dah habis dah ke ada apa-apa nak cakap lagi dia kata tak ada sekarang boleh kau cakap boleh maka Nabi SAW baca ayat 1 sampai ayat 12 surah Fussilat di hujung ayat tu ada cerita kalau kamu tak ikut, kamu akan dapat azab seperti mana kaum ma 'ad dan kaum samud. Dia balik. Masa dia balik tu Abu Jahal, Abu Lahab semua macam macam semangat sangat berjumpa macam-macam-macam-macam. Nabi kata apa dekat hang? Hang tak cakap Dia kata, "Aku pi, aku cakap." Betul, betul. Apa yang cakap? apa yang kami cakap semua yang cakap. Ah, betul. Betul Nabi kata apa? aku tak faham dia cakap apa. Cuma dia kata, kalau siapa tak ikut, dia akan kena macam kaum Ad dengan kaum Samud. Aku rasa, kita tak payah kacau dia lah. Al-Walid cakap begitu. tuan tahu, siapa yang bertindak agresif, Abu Jahal. Dia kata, tak guna hang. Hang satu Arab, kami hantar kat dia, pergi cakap Arab. Dia cakap Arab, hang balik main kat kami, kata hang tak tahu apa dia cakap. Dia punya marah begitu. Walaupun musuh, main maki macam-macam kat Nabi, Nabi jenis, su pendengar yang setia. Ha, sama macam suami-suami sekarang lah. Suami pendengar yang setia. Dia dengar lah, dia tak tahu apa benda pun. Han cerita kat dia macam-macam, esok dia tanya balik. Dia tahu hari ni kita nak pergi mana? Isteri dia cerita macam-macam. Dia tak tahu apa. Ha, tu pendengar yang jebon. Ha, Nabi kan macam tu. Nabi dengar dan Nabi respon. Saat kita perhabis sikit Beliau akan menyatakan dengan ayat yang paling baik. Wajah beliau tenang dan akhlak beliau indah dapat dirasakan oleh seluruh manusia baginda SAW umpama bapak pada mereka dan memiliki hak yang sama di sisi baginda oh sikit lagi ya kita berhabis majlis Nabi SAW adalah majlis yang dipenuhi dengan sifat malu amanah dan sabar tidak ada yang meninggi suara tidak ada mahram yang dicela tidak ada keburukan yang disebarkan tuan-tuan tengok lah. ini sunnah lah Nabi SAW viral satu dua hari ini beberapa orang duduk kononnya membahaskan satu topik duduk sama kawan-kawan buat satu video maki satu manusia maki hang maki aku maki aku maki hang maki bila kita kata sunnah ni tuan-tuan tengok ada apa tidak ada yang meninggi suara tidak ada mahram yang dicela tidak ada keburukan orang yang disebarkan ni ciri-ciri sunnah yang betul ini. saya tengok tuan-tuan ramai orang ter terpedaya golongan-golongan wahabi ni dia punya cerita, dia konsep dia macam mana dia akan mula dengan Quran, dengan sunnah ini hadis, mesti sahih, mesti Quran, mesti dalil, dia mula begitu akhirnya kita tengok di hujung dia akan menyeleweng dan menyelimpang menyelimpang daripada menyimpang daripada kebenaran dia akan jadi merepek, lalah jadi bahan kutuk orang satu, satu buat live pakai kutuk orang pula yang ni benda-benda yang sangat bercanggah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata tak kata. Tidak ada yang tinggi suara. Mereka saling menghormati, penuh taqwa dan saling merendah diri dalam majlis itu. Mereka menghormati orang tua, menyayangi anak muda, mendahului yang memiliki hajat dan hak yang baru di kalangan mereka. Mudah saja. Orang yang lebih muda, disayangi. Orang yang dah berumur, dihormati. Dan orang yang memiliki hajat, menjaga hak orang yang baru di kalangan di kalangan mereka. Demikian akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berhadapan dengan siapa sahaja. Itu kata Sayyidina Hindun dan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Kita ada satu, dua, tiga, empat, lima hadis. Hadis ini ada tiga belah hadis dalam bab ni. kita akan cerita lagi pada siri akan datang. Memandangkan masa pun dah lewat dah kita tangguh di sini dulu yang baik pada Allah yang kurang sempurna atas kelemahan saya sendiri auzubillahi minasyaitonir bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa ilma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar sallallahu alaihi wa Muhammadin وعلى آله <سؤال> وصحبه أجمعين الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والعصر إلى الإنسان في خسر إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات تواصوا بالحق تواصوا بالصبر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين